La. Woi. Semua suara nyanyi. Woi. Au. Woi. Woi, aku itu ah. Tuh. Ya, di mal. Gua au ni oi. Tak kuat punya. Ah. Bagi pun. Ah. Dada. Ya, mari kita, mari kita naik bot. Hush. Tak apa tak. Wei, kenapa tak tengok? Tak ada mata ke? Tak ada mata, tak ada mata. Kalau bot tu terbang macam mana? Ba, ke depan je dah selah sengit. Dok dek macam itik dekat telur. Apa kami? Kami kira kami nak jalan suruh ke dok? Kami nak pergi. Macam mana kami nak pergi holiday? Hey, you. Don't you dare to come out sit down like that. Hey, girl. Shut up. Keep quiet, please. Thank you. More girls, let's go. Woi, jangan sombong. Woi, ada jadi tu lah. Kau suka lah. Apa? Nampak kuat-kuat mati. Tak cakap apa. Okay. Tengok Mr. Bean. I wanna hold on if you do want that to please. Go don't let them hit me. Bob, jangan tak. Kau berangai macam kau makan. Bob, kau berangai macam kau kau makan. Kalau kau kerja mata, kau menghangankan makanan yang kau suka. Tak kacau. Kejam mata, macam kau suka makan. Tak sedap. Oh. Ish. Buat lagi. Bagi sedap. Tak sedap. Buat lagi. Makanan tak sedap boleh tak? Boleh. Makaroni kat KFC tu. Okay, tak sedap. Ya. Makan bagus. Sedap. Nampak ya. Wei, bukan April lagi. Ha. Oh ya ke. Mari kita naik bot. Aisyah. Bot dada. Mari kita naik bot. Aisyah. Dada. Lagi sedap. Dia mesti ada sini. Dah. Bobo dah. Diam. Stop dulu. Ya. But happy new year. Happy new year. Kau kata happy new year. Bye. Happy new year. Happy. Oh. Apa dia? Dah. Diam lah. Apa dia?
Tak jilat pun. Yeah, ada tak jilat pun. Tengok. Oh. Cuba nak bagi depan telinga pekak. Tengok aku tengah. Oh. Tolong. Okay, kita buat ni. Satu, dua, tiga. Oh. Okay, satu, dua, tiga. Happy New Year. Happy New Year. Gantahlah biasa. Okay. Happy New Year. Okay, bye. Ya, boleh. Happy New Year. Happy New Year. Okay, bye.